Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Taman Dito' Ai Millennium. Taman Dito' Ai Millennium dicipta sempena memperingati hasil sumbangan yang diberikan Yang Berhormat. Dito' Ai merupakan satu sikata nama penyumbang, iaitu Datuk Dr. Yim Hizam. Beliau merupakan seorang penyumbang yang terbesar kepada pembinaan surau ajariah. Taman ini juga merupakan salah satu inovasi fizikal yang diwujudkan dan diadakan di surau ajariah. Ia merupakan salah satu taman yang berlainan daripada taman-taman yang lain kerana taman ini mempunyai air terjun. Dengan adanya kolam dan air terjun ini, akan memberikan ketenangan fikiran ketika kita sedang dalam kekusutan. Penggunaan Taman Dito' Ai Millennium ini ialah kita dapat membaca, berehat dan beriadah sambil menenangkan fikiran. Dengan adanya Taman Dito' Ai Millennium ini, kita dapat mengetahui dan menghayati keindahan alam semula jadi yang diciptakan oleh Allah.